Halo, come back to my channel Zul Ali. Okey, hari ni kita nak makan apa tak jadi. Macam biasa, kita ada air, limau, cili potong. Wah, ada improvement hari ni, kita pakai container nasi, dia tak campurkan lah. Okey. And seterusnya. Ha, sudu macam biasa lah guys. Lauk apa hari ini tapi tak jadi, nak makan apa? Jom kita tengok. Aduh, tumpah. Tumpah dah. Au. Au. Alamak. Ikan guys. Oh, ikan asam kot. Wow, nice. Jom. Baik, sebelum tu kita cuci tangan. Jangan lupa cuci tangan. Tweet. Baik, kita nak cuci tangan. Jom. Kita nak perah limau dulu. Perah limau ni. Ini cili. This is cili. Kita yang buka cili. Jom. Cili. Cili putung. Limau kasturi. Macam biasa, setiap kali makan mesti ada pedas-pedas. Baru sedepkan. Ops. Baru sedep. Terima kasih bagi limau. Bagi limau. Pedas ke boy. Pedas ke. Dah habis. Sedap. Sedap. Ini habis. So lepas ni kita nak makan apa ni? Ada kek lagi. Oh, ada buah. Lupa nak makan buah. Sepatutnya kita makan buah dulu. Kan? Siapa yang setuju, komen kat bawah. Siapa tak setuju, tak apa. Okay, siapa setuju pun tak apa. Tak setuju, tak apa. Tak apalah, nanti kita makan untuk next. Next, kita punya makanan. Jom, cuci tangan. Buang sampah. Ngopi om. Kita dah makan nasi habis.
dia ada bagi kek 2. Terima kasih Unang. Unang terima kasih kalau ada tengok video ni, terima kasih banyak-banyak. Okey. Terima kasih Unang. Unang pula. Terima kasih Tuyang. Terima kasih bagi kek lebih. Okey. Kita try dulu kek ni kek apa? Oh. Nice. Lembut. Oh, lupa pula kita tukar music sikit. Sorry lah. Salah. Mana satu nak play? Mana music. Salah. Okay lah, kita sambung makan. Hari ni hari ke 7. Nice guys. Nice. Can I speak anymore? I think this is sponge cake. Sponge bowl. Aku kalau makan cake macam ni kan, biasanya aku akan rendam macam ni. Sedap lagi. Nampak tak? Sekali lagi eh. Alah, sedap lah. Sekali lagi, tengok. Kita rendam dengan air kopi ke. Kalau tak pun ada style lain. Kek ni lembut. Boleh je pakai gigi. Cuma tak tahu. Dari kecil. Rendam. Ini coklat kek dengan air kopi lagi. Oi. Wah, cakap lu sedap. Tak cukup lah 2. Nak tambah lagi boleh. Jatuh pula. Okay lah guys. Okay lah, itu je. Jangan lupa subscribe, like, share and comment dekat bawah. Support guys, support. Bye. Assalamualaikum.